Berita sukan. Menjelang pertemuan timbal balik kejohanan rugby Asia 2019 antara Malaysia menentang Korea Selatan Sabtu ini, Presiden Kesatuan Rugby Malaysia KRM Datuk Shahrul Zaman mengulangi permintaannya agar peminat hadir beramai-ramai ke Stadium Bukit Jalil untuk memberi sokongan kepada pasukan kebangsaan. Presidennya, Datuk Shahrul Zaman percaya kehadiran peminat pada perlawanan Sabtu ini pasti mampu menaikkan semangat skuad Bunga Raya dalam mencari kemenangan pertama. Saya memohon kepada semua warga rugby Malaysia dan juga semua peminat sukan di negara ini untuk datang beramai-ramai walaupun kita berada di dalam bulan Ramadan. Kita harap mereka akan dapat datang. Selain itu, beliau juga berkata dengan kehadiran ribuan penyokong di Stadium Bukit Jalil juga mampu memberikan tekanan psikologi kepada pasukan Korea Selatan. Pada aksi pembukaan kejohanan yang diadakan di Incheon, Korea, skuad negara tewas ke atas pasukan Korea dengan mata 52-14. Skuad negara yang dibimbing bekas pemain pasukan ternama dunia All Blacks, Bradley Moni Mika, akan turun menjalani latihan bebas Jumaat ini.